Kelajuan, tanda. Dan aksi. Awak kata saya bodoh? Tidak. Saya nampak bodoh pada awak. Maafkan saya. Awak kata saya bodoh? Maafkan saya. Saya dah faham. Cuba ulang lagi sekali. Awak kata saya bodoh? Ya. Ini dah 15 kali kita lakukannya. Saya dah tak tahan. Saya tunggu dalam kenderaan saya. Saya belum berehat. Tanda. Wow, Vic sayang. Kami bukannya nak. Ada sesiapa yang mengetuk ke? Ah. Boleh tolong berhenti sekejap tak? Tolonglah. Saya dalam penggemar ini. Awak boleh nampak saya kan? Dan lakonan. Ke infinity dan melangkauinya. Maafkan saya, saya tak boleh lari daripadanya. Betul, awak boleh salahkan saya. Okey? Okey, kita serius sekarang ni. Baiklah, Kat. Maaf. Kenapa balik ke Pulau Semut tu semula? Awak bukannya sukakan bijirin. Apa? Awak betul, saya pun tak rasa ini idea yang baik. Sebenarnya, itu bukannya idea saya. Ini idea Oh, maafkan saya. Saya minta maaf kamera ini rosak ke? Oh. Saya minta maaf, maafkan saya. Ya, saya rosak ke penggambaran ke? Dan terima kasih kerana dapat cari mereka semua. Saya? Ya? Maafkan saya. Ini memang maafkan saya. Oh, adakah Puan Semut yang menanti awak di hujung terowong rumah awak? Oh, maafkan saya. Saya ingat dia memang betul. Oh, sayang. Letakkan benda tu dalam kereta. Tanda. Flick, setelah lama berbincang. Wow! Oh, mata saya. Oh, tak. Saya serius ni. Ada gooseberry dalam mata saya. Berhenti ni pinggit. Berhenti berlakon. Saya serius ni. Hentikan kamera. Tuala. Saya perlukan tuala sekarang. Berhenti. Maafkan saya. Boleh kita berhenti? Sebenarnya saya tak begitu yakin dengan lakonan saya. Saya tahu. Saya boleh berlakon dengan lebih baik lagi. Saya tahu macam mana nak buat. Baiklah, sekali lagi ada dengan saya. Laju. Tanda. Aksi. Buat sarang labah-labah tu dalam masa 15. It's the time of your life, so live it well. It's the time.